Kawan saya rajin puasa semayang tapi kuat main nombor ekor dan tarik duit. Dia kata tak salah tarik duit kerana menggunakan ayat Quran. Ha. Macam ke orang nak berzina, lain nak berzina dia ngaji Quran tu. Jadi katanya pasangan puang dia tu hak bodoh tu, buat apa abang baca Quran dulu? Sebab ni acara dia kalau kita bersetubuh jari tidak haram. Faham tak? Ha, dia baca ayat Quran tu. Jadi ha, tok guru dia ajar. Nah, ha, sedak gamak gitu. Neh, nak pergi kasino bawa surat Yasin. Faham tak? Pergi Getih Island. Neh, duduk depan mesin kasino belakang. Yasin. Ha, beres lalu. Halah, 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 halah. Nak beli token, beli setengah juta. Ha, ini karuk belakang. Mu semayang boleh pahala. Mu puasa boleh pahala. Dah mu pergi main duduk ekor pula. Nak. Haram tetap haram. Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsun min amali syaitan. Sesungguhnya arak, judi, berhala, tenung nasik haram dan qata daripada amalan satu setan iblis. Dan apa tindakan kita? Fajtanibu la'allakum tuflihun. Wajib kamu tinggal judi ni. La'allakum membawa makna garanti kamu berjaya. Ha. Ha. Dia kelah-kelah tang seri, kelah-kelah maknanya bilionaire tak main lah. Nak buat ekor. Faham tak? Getih Highland abah. Naik dengan Porsche, Ferrari, kenari tak rok nak naik. Faham? Ha. Hak kelah-kelah kita, hak staf kerajaan, hak gaji 2-3 ribu, tikan ekor lah. Nak? Ha. Takwin keputusan berbuka puasa nak buat ekor, ada kat cokit. Kita berhenti kereta kat cokit traffic light tu. Mari apek we. Ha, kita ingat jadual buka puasa. Faham tak? Tengok nombor 6603-4513-4428. Kata dah awal benar buka ni ke gua ni. Lah. Sport Toto. Keputusan 20 sen. Ha. Jadi dia ni mengaruk dah. Walaupun dia kuat semayang tapi dia masih berjudi. Menunjukkan semayangnya masih tidak jadi. Rosok lagi. Kerana semayang dia walaupun sedikit yang hidup sudah dapat membenteras walaupun sedikit daripada maksiat. Kerana semayang fungsi dia tanha anil fahsyak wal mungkar. Dia akan cegah kemungkaran. Kalau kita semayang puasa tapi masih buat dosa, kita ada sesuatu tentang semayang kita yang tidak benar.